Okay, ni kat rumah Aizat sekarang ni. Kita nak try motor. Motor mana ni? Ninja dia ke? RS dia ke? RS pun baik kot. Aku rasa aku malas lah nak test motor. Kita nak test. Nampak tu color merah tu. Bukan nak test bawa. Nak test naik je. Lawa lah, Jad. Saya belakang. lawa lah, Jad. Nice. Say nada. Say nada. Say nada. I'm just looking for a freak. Someone who likes tasting me. Kita smart. Lama fu. Hari ni bos, nak guna bos? Kita pergi meeting, saya ada meeting banyak ni. Meeting banyak ni ya. Saya secretary. Lupa apa je. Mana ni dia? Jangan tanya aku nak Ferrari putih. Okey dah. Okey. Pecah je. Sorry bos. Saya minta maaf bos. Saya baru kerja ni bos. Saya buat video je bos. Budak baru bos. Lama. Tengok aircon dia pun macam nak logo mus. Kita motor relax tu. Kita try kereta ni. Try duduk, try duduk. Mana gear dia, Jad? Gear tak ada, Jad? Gear? Gear kat mana, Jad? Gear dia tak ada gear. Gear ikut niat. Ni ikut niat. Wow. Ni ikut gear dia? Ya. Tak ada gear serious, Jad? Kau ada semi auto? Dia auto lah. Tapi semi-auto dia ada pedal shift boleh. Ada pedal shift. Alamak tu. Ada sport mode. Ada apa je? Sport mode? Tak nak lah guna. Saya pergi terbang. Jangan buka sini, Jad. Jangan buka sini, Jad. Kau tengok, Jad. Ni kapal selam, Jad ni. Pakai seatbelt pun. Ni touchscreen, touchscreen. Touchscreen lah bang. Mana touchscreen ni? Control dia ada remote. Remote bos, remote. Dia bahaya dia duduk kat sini. Dia pusing. Okay. Aku order tu full screen. Saya flash screen. Wow. Ada lock kan. Bos order salah kot bos. Bos tak masa isi form tu bos tak tulis tu touch screen. Saya silap. Silap tu bos. Kena. Saya kena tukar. Kena tukar. Jadi kita pergi kedai mas. Kita tukar yang baru bos. Okay. Fly. Terbang kan, terbang. Hello. Nak buat review lah. Aku tak kerti buat review kata. Kita bagi Aizat lah buat review. Okay. Aizat kita sikit. Segi tiga dekat ujung side mirror. Segi tiga? Nampak. Okay. Segi tiga dah nampak. Dia bila ada kereta potong. Bukan stiker tu? Kan? Dia sensor. Tu. Aku ingat signal. Wow. Okay, I'm impressed. I'm boleh kita boleh beli bos. Okay bos. Beli lagi lima bos. Boleh lah. Saya nak beli untuk pergi kat kandang saya. Kat kandang ah, kandang. Ayah dah halau lembu. Audio video. Oh, boleh tengok YouTube bos. Ha? Ada video, boleh tengok YouTube. Buka channel Agarai. Buka channel Agarai. Ha? Famous or famous? Belum. Kena subscribe. Ada button subscribe. Oh, telefon boleh ni. Senang lah. Dari sini tekan call. Kan? Yang tu mission fax tu. Mana mission? Mana mission fax bos? Oh, mission fax. Okay. Yang ni eco mode je. Ke icon? Eco. Maksudnya kalau off ni dia tak eco lah. Tak tahu, aku tak nak off pun. Dia nak macam ninja dia lah. Ada eco. Wah, ya so. Dia cari kenderaan macam ninja dia. Ada eco, slipper clutch, sport mode. Ada mode ada. Sport mode. Pedal mode pun ada. Eco, sport, manual. Oh, tekan sini lah. And then dia menyala dekat situ. Dia akan tukar dekat sekarang sini. Ni dia tak. Panel meter tunjuk. Tak tunjuk apa mode pun. E economy. M manual. Manual shift ni lah. Bos yang mampus. Saya bos. Tak apa, potong kat
haus. Dah dua kali mah potong gaji. Tapi kalau BSP saya kena potong. Oi, rajak tu. Oh, dapat dah. Aku ada, aku rasa ni ada stress api lel. Okay, nak, kita nak buka sport mode kan. Kita off eco, kita on sport mode. Lepas tu kita park. Kalau sport mode manual tu sport mode lah. Sport mode dia auto tapi boleh guna pedal. Nak guna pedal ke eco? Sekejap, maksud aku kalau kita dalam dalam sport mode, ha? Kita boleh guna manual punya pedal. Or just aku tolong try pun. Apa kata? Ada race ke? Ada race. Ada race. Kita boleh try. Ah, kalau kereta nak challenge apa ni, bos? Ah, kereta dekat. Boleh lebih mana? Dah challenge ni lah. Di bandar lembu nak pindah lagi. Lebih kena. Kan nak dapat kedai makan nak cepat fast food kan. Pasal mana ni betam. Kalau bila pedo jam. Pedo. Jam tak tadi? Tak. Pedo. Boleh kok. Hari Sabtu lah tak jam. Hari pasal malam je. Tak kira oh. Kau okey. Tepi sikit, tepi sikit. Kita mahal, tepi sikit. Tepi sikit. Hai, cik. Melayu, belagak dah. Ha, belagak. Baru pakai kereta, belagak dah. Pakai kereta besar, belagak dah. Oi, bos. Haa, ni bos. Tak boleh, bos. Alamak. Cool. Alamak, bos. Bos, boleh beli, bos. Saya nak satu, bos. Boleh. Saya nak satu, bos. All this button, sama lah dengan sini. Kan lain? Ni lah. Sama je ni. Oh, sama lah. Button tu. Untuk depan tu. Tapi dia punya meter simple lah. Dia punya meter dia. Tak tahu lah, nampak simple lah. Dia ada digital, lepas tu dia ada macam analog. Okay. Tapi simple gila. Dia tak nampak macam orang kata apa yang wow, ni power. Oh, nice. Dia tak macam nampak macam orang kata apa. Sekarang kan meter kan dia dalam satu meter tu dia macam-macam ada kan. Gear apa semua. Okay lah. Ni berapa total ni? Berapa total? How much the price? How much? Kalau pergi dekat kedai RM2 boleh. Harga RM2 eh? GST ada? RM5 Sekarang ni SST bang. GST lah? SST 6 sen? SST sekarang. Pergi dua SST. Okay. Kalau pergi dekat kedai apa? Jimat ke? Jimat sikit lah. Jimat sikit. Kalau pergi kedai ceria, ceria lah. Ceria selalu bang. So kita nak kita makan McD je bos, eh? Boleh bos? Boleh lah. Mungkin lambat lagi kan? Mungkin lambat lagi bos. Kita beli McD. Kita beli aiskrim je. Sunday. Beli untuk semua ahli panel. Oh, ahli panel. Boleh bos. Berapa ahli panel kita bos? Saya lupa. Dalam 12 orang. 12, okay. Oh, driver masih steady. Driver nanti saya bagi gaji beli duit eh. Gaji beli duit? Bukan. Maksud saya bagi gaji beli baju. Oh. Gaji. Bos. Bos kelakar. Saya bagi gaji beli duit. Bos kelakar bos. Adalah. Kau bos yang ada spam kat IG saya tu bos. Yang I have a collector money. Yang tu business. Oh business, okay. So tadi kita dah try top speed kan. Kelajuan lebih daripada 26. Meter pusing 4 kali. Oh laju kereta ni bos. Jangan tipu. Okay tak tipu lah. Pusing 2 kali je. Tak tipu, tak tipu. Tak murah. Aku ni JPJ bos. Takut aku tengok. Dan ni self claim JPJ. Oh, sekarang McD pun ada ni. Ada sebab sini dia dulu lah dipanggil relo. Aha, untuk makcik tu pakai baju relo aja kau sini. Oh. Sebab apa sesak? Dia McD sesak. Jam biasa jam sampai luar. Oh yo. Mata-mata nak pergi McD. Alah, dia aku mai itu masa malam sebelum malam puasa itu sebelum. Tambah hari. Kalau hamai time apa? Payo kau lagi gila. Oh, sekarang ni dia, okay, itu. Sekarang makcik tu dia boleh rela. Dia dengan dulu ni dia ambil luar tu. Yang akan dulu masa tu dia ambil rela. Yang akan daripada rela dia merelakan hati dia nak jadi pekerja McD. Dia orang dalam rela. Oh, okey okey. Sekarang ni ambil mana yang jadi kena paksa lah. Satu. Set ke? Ah, set. Ada buat cucu ke set satu? Minuman bagi strawberry ya. Ada. Strawberry lah. Strawberry tak ada je. Ni ada Coke Sprite 100 plus lemon tea orange. 100 plus. Yeah. 100 plus. Okay, lagi. Bos. Spicy chicken McDelux. Spicy chicken McDelux satu. Ice lemon tea. Satu set. Okay. Ice lemon tea. Air ice lemon tea. Lagi. Yang tu je. Harapan makan. Kan tak makan? Driver tak makan juga. Ha? Makan.
aku dah makan tadi. Alamak. Oi, lawa kereta ni. Thank you Jad, bawa jalan. Terima kasih banyak-banyak Jad. Ha, bawa jalan. Belanja McD. Alamak. Nah, Jad ni ada french fries. French fries. Nah. Oh, aku tak boleh makan. Ha, diet lah, diet. Diet lah, the race. Dah ganek. Bukan dah ganek, ada race. Kali kau dah telak. Tak, ada race. Ish, tak, kita tak boleh race lagi. Oh, jatuh. Tak boleh race lagi. Ha, ada race. Oh, lepak tepi pantai. Oh, best. Tak nampak ni. Tu ada, kalau kat situ, kalau tak tahu tak nampak ni. Apa kapal layar? Kapal apa itu? Kapal apa dia? Perahu layar. Bawa lepas hujan, cuaca pun cantik. Oh, yang kita manja. Best. Okay guys, sampai setakat ni video. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Street alone.